Halo. Oh. Halo. Kurang kalah re. Nara pun purno, ada apa sih kau saudi? Hamra dua barang saudi. Dua barang mana? Ada di sana banyak ni. Salaktin. Hey, pernah naik YouTube kan? Hari itu lalai lalai itu lagi rana. Ikut dia. Hai, ya ya, datang ke lana, aku pira. Per maaf, apa kamu pel? Pria, sini cepat. Di parung di tak lagi. Nanti cepai sana nanti. Parung di dalam lagi. Nih, कड़े क्या नहीं तेरे बस रे पूर्णा आई ना बस में जा मानस Hey, pasir apa kata tak lagi nada? Hasil kado? Ata 1 minit 15 second. Ayo, apa bersih ke hatam mana? Gam ningga berkepanam na. Nai gam ningga. Ningga. Hai tak dia? Hai. Oli. Ani Oli lah lo ini tu. Amca kawat li. Hai. Malah jantan ni mana tu? Jantan ni kahli leh ni. Hei, ni dia ni dia. Ayah dia ni. Ni dia. Ayah dia ni. Ni dia tu. Har garam lagi ni. Awak tak baca tadi dah? Hey, your device is over mobile data wifi. Overheating. Para daik masih hilang nama mobile lah. Audio merajar na. Thank you.
अरे भाई सारा जात्र बस रे करो स्टॉप अरे मन की समझ उन हाथ में लाइन नहीं जा दिया था आमाला बिरे ओय आईला पाहतो मला चटकाडाला पाठ हो बा ना बस भूमा ना भैया तुम्हाला की घेऊन लास्टला आम्ही वाटी तुम्ही लाल लाल